Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama kami di Helo Malaysia sekali lagi bersama saya Anne Edwards, dan topik agak menarik kali ini iaitu Malaysia Boleh Humanoid, iaitu satu-satunya usaha Universiti Teknologi Malaysia dari Skudai, Johor untuk mencipta satu-satunya humanoid robot, iaitu humanoid robot yang dapat bergerak dan juga melakukan sebarang aktiviti seperti manusia biasa. Dan bersama saya di studio untuk membincang lanjut dan juga memperkenalkan teknologi ini ialah Profesor Dr. Syamsuddin Muhammad Amin, iaitu Ketua Projek dan juga Timbalan Dekan Fakulti Kejuruteraan Elektrik UTM Skudai, Johor, dan bersama kami juga ialah penyelidik Encik Ober Chu Sui Hong. Dan sebelum kami memulakan perbincangan, kami ingin menjemput anda di rumah, penonton di rumah, sekiranya mempunyai sebarang persoalan atau maklum balas untuk tetamu kami di studio yang kini membincangkan berkenaan dengan humanoid, sila hubungi kami di talian 0320504585 di skrin TV anda sekarang ini. Mungkin kita boleh memulakannya Prof dengan Prof menerangkan dengan lebih lanjut apakah sebenarnya istilah humanoid ini. Ya, terima kasih Anne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Sebenarnya perkataan humanoid ini merupakan satu bahasa Inggeris, perkataan yang asal pada human, dan bila kita sebut humanoid itu bermakna robot berupa bentuk manusia. Jadi ada kepala, kaki, lengan, tangan, badan, tangan semuanya. Dia seolah-olah menyerupai manusia rupa bentuknya. Itu dipanggil sebagai humanoid. Jadi humanoid yang pertama mungkin ialah yang agak terkenal ya sekarang ini ialah ASIMO, iaitu yang dicipta oleh Honda, mengambil masa selama 22 tahun. Jadi humanoid yang dicipta oleh Universiti Teknologi Malaysia UTM Skudai berapa lama? Sebenarnya usaha-usaha awal ini telah bermula pada sekitar tahun 2003 oleh pelajar sejana muda mekatronik di UTM. Dan hanya pada kira-kira setahun lepas barulah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi memberi satu projek e-science kepada UTM untuk membina humanoid. Dan dalam masa lebih kurang setahun lebih kita telah siapkan fasa 1 dan saya rasa kita akan lihat sekejap lagi pergerakan-pergerakan yang telah kebolehan yang robot ini ada, dan kita akan tunjukkan. Ya, seperti yang kelihatan di skrin TV sekarang ini, humanoid ya yang dicipta oleh UTM Skudai itu satu-satunya projek yang mengambil masa kira-kira setahun ya. Penyelidik Encik Ober mungkin ingin menjelaskan dengan lebih lanjut apakah cabaran yang terpaksa dialami ya untuk mencipta humanoid 4 unit ya setakat ini. Kita actually telah buat 4 unit. Dan cabaran-cabaran yang dihadapi adalah contohnya di mana kita dapat cari actuator ataupun motor-motor yang sekuat yang boleh tahan berat robot itu, sensor ataupun penderia-penderia yang boleh tahu keimbangan robot itu, dan juga body ataupun framework robot itu. Tapi cabaran utama ya Prof, adakah ia dari segi peralatan atau bahan yang digunakan atau teknologi itu sendiri atau motor seperti yang dikatakan oleh Ober tu? Saya rasa semuanya memang merupakan cabaran. Kadang untuk membina humanoid ini kita perlu motor yang agak special. Kita tidak boleh menggunakan motor yang seperti ada dalam pasaran kerana motor ini perlu mempunyai daya kilas yang tinggi dan bersaiz kecil. Dan ini amat sukar untuk kita perolehi dalam negara. Dan saya rasa ini merupakan di antara perkara yang limitation dari segi perkara yang menjadi cabaran besar pada kita untuk mendapatkan motor-motor yang boleh menggerakkan robot dengan secara kuat ya. Dan lagi ialah mengenai reka bentuk mekanisme dia merupakan satu cabaran juga, kerana kita lihat manusia ni agak kurus dan cantik. Tetapi kalau kita lihat robot yang kita cipta ni, mungkin lihat macam seperti ahli gusti dan sebagainya. Kerana untuk menyembunyikan motor-motor yang agak besar di sendi-sendi robot tersebut. Dan robot-robot ini atau humanoid ini berada dalam studio bersama kami, iaitu Humanoid 1 dan juga Humanoid 2. Adakah Prof atau Ober memberi nama untuk humanoid yang dicipta ini? Mungkin ada cadangan untuk memberikan nama. Saya rasa setakat ini kita hanya beri nama yang umum, iaitu kita kata UTM Humanoid 1 dan UTM Humanoid 2. Ya, itu dia ya. Yang katakan berdiri sekarang itu ialah humanoid UTM Humanoid 1. Okey. Jadi apakah yang boleh dilakukan oleh humanoid UTM ini? Okey. So untuk humanoid robot 1 ni, dia ada banyak pergerakan. Satu, dia boleh kick ball, tendang bola, dancing, balancing, walking, turning. And for the second one, dia boleh buat push up, pumping, dan dia juga boleh naik dengan sendi, baring, lepas tu naik, push up dengan satu tangan. Ya. Yeah. Dan bagaimana ia digerakkan? Adakah dengan remote control atau dengan software? Bagaimana, Prof? Ya, terdapat dua cara untuk mengawal robot ini. Yang pertama adalah melalui kawalan melalui komputer direct, dan yang kedua adalah melalui secara remote. Di mana secara remote ni maknanya kita hanya perlu memulakan pergerakan yang pertama, dan robot itu seterusnya akan secara autonomous, secara sendirinya mampu untuk menjalankan pergerakan-pergerakannya.